Sementara itu, Dewan turut dimaklumkan bahawa kos keseluruhan sebenar projek kereta api laju Kuala Lumpur Singapura HSR perlu didedahkan kerajaan atas prinsip keterusan dan integriti. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Dato Sri Muhammad Azwin Ali berkata, realiti kemampuan kewangan kerajaan perlu diambil kira memandangkan kos perbelanjaan sebelum ini mencecah RM55 bilion. Kita akan lihat di manakah kemampuan kerajaan untuk membiayai projek ini. Sebab itu, sekiranya perkara ini tidak dapat dilaksanakan dalam suasana ekonomi pada hari ini, maka kerajaan mengambil pendirian untuk berbincang dengan kerajaan Singapura bagi memastikan semua terma-terma dalam perjanjian ini mesti dipatuhi. Dato Sri Muhammad Azmin yang juga Ahli Parlimen Gombak menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Air Hitam Dato Sri Dr. Wika Siong. Sementara itu, mengenai kos perkiraan projek berkenaan iaitu sebanyak RM110 bilion, Dato Sri Muhammad Azmin menjelaskan ia bukan harga tender projek itu tetapi merupakan perkiraan awal tentang projek yang dicadangkan.